als wellness bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi alamin was wassalamu ala asyrafil wa ala alihi ajmain rabbi sadri wa yassir li amri wa halu adatan bi lisani yaqahu sekali lagi kita panjatkan rasa syukur setinggi-tingginya kehadirat Allah kerana kita masih diberi peluang untuk berada dalam majlis ilmu dan beri kesempatan untuk bertemu mudah-mudahan pertemuan ini menjadi sebahagian daripada ibadah yang diizinkan oleh Allah diterima sebagai amal jariah insya-Allah jadi sekali lagi kita ungkapkan Allah alhamdulillahirabbil alamin dan kita ikuti dengan Allahumma salli ala sayidina Muhammad sebagai tanda kita sangat-sangat merasakan bahawa kehadiran junjungan besar merupakan hadiah terbaik untuk kita insyaallah amin amin ya rabbal alamin mudah-mudahan kita akan bertemu baginda insyaallah jadi sekali lagi assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh diucapkan kepada semua yang sempat hadir hayati waalaikumsalam hamida Hanida Mansur. Ya Waalaikumsalam. Mudah-mudahan pertemuan ini membuat kita rasa bahagia insya-Allah. Hari ini kita membayangkan detik-detik kematian. Semalam kita dah bertunang dengan dengan kematian tapi hari ini kita nak kita kita nak rasa. Okey sebab itu kita kata kita dikedaki bercakap pasal kematian. Kenapa Umi fokus pada kematian? Kerana bu, bu, kitab kita memang kitabnya kitab kematian. Kitab hari, berlakunya kiamat tapi maknanya kita ansur-ansur dulu kita dah mula dah kemarin dah buat dah sampai ke alam barzah dah tapi kita layak kita kita cuti lama sangat dua bulan lebih jadi sekali lagi waalaikumsalam Nur Aliza Nur Roslin Mati Zubaidah Han, Hasniah um, mudah mudah-mudahan kita kebersamaan kita ini dirahmati Allah insya-Allah Kemudian kita kata, pertama kita kata kita nak merasa nak membayangkan detik-detik kematian, maka langkah pertama yang kita nak ambil, pertama kita sudah berjanji dengan Allah bahawa kematian itu sangat dekat. Kita dah tanamkan dalam jiwa kita, selalu live pukul berapa. Biasanya 3.45 ataupun dalam 3.45. 3.40 macam tu Ataupun kadang-kadang tercepat sikit 3.30 Minta maaf banyaklah kadang-kadang Waktu-waktu yang yang dibekalkan itu tidak tidak begitu tepat kerana bergantung kepada apa kita kata walaikumussalam apa keadaan bergantung pada kesibukan bergantung kadang-kadang ada tamu kadang-kadang keluar terlambat balik jadi biasanya waktu-waktunya begitulah antara 3.30 3.40 3.45 biasanya start up gitu atau paling lewat pun 3.50 macam tu sebab uh, Umi tak dapat janjikan bahawa Mesti tepat tak boleh. Okay, sebab uh, kita kata uh, kita mencuba tapi hujungnya Allah. Macam hari ni kita kata sibuk orang kahwin. Tapi syukur Alhamdulillah Umi umat dapat pergi awal sikit. Dan dapat balik awal maka kita dapat sampai ke rumah lebih awal. Jadi kekuatannya nak dibangun ikut rezeki. Siapa yang Allah pilih. Maka Allah gerakkan hatinya untuk bersama. Allah beri ruang dan kesempatan. Sebab itu dia pesan oleh Rasulullah bahawa orang yang dicintai Allah, ya orang yang Allah nak ambil bagi dekat dengan Allah ialah orang yang diberi ruang dan kesempatan oleh Allah untuk menambah ilmu. Terutamanya ilmu-ilmu yang ada kaitannya dengan agama. Sebab itu kita kata, Ima wa'alaikumsalam, mudah-mudahan semuanya sehat. Kitab rahsia kematian ke? Oh, kitab yang kita pegang sekarang berteduh di bawah ketenangan hati yang ditulis oleh Ustaz Fakhrul Muhammad Joy. Yang kemarin kita masih lagi gunakan kitab Pak Syekh kita yang kita guna sebelum kita sebelum bercuti. Kita akan bincang ini dibuat secara lebih simple sikit dibandingkan kitab kiamat yang kita guna sepanjang perjalanan sebelum kita cuti dua bulan. Okay, namun begitu pada pada umi kita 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 pergi saja melihat melihat uh, dari segi dari berbagai dari berbagai sudut okey dari berbagai sudut supaya uh, supaya kita tahu mana agaknya yang lebih senang kita faham ataupun kita kata mana agaknya yang yang kita kata lebih jelas untuk kita mudah mudah ingat dan mudah faham sebab umi umi tidak bergantung hanya pada satu kitab di mana-mana kitab yang umi jumpa yang umi rasa uh, kita senang faham ai tu I'm pegang tajuk lebih kurang sama. Mana fokus masih masih, masih lagi kematian. Okey. Sebab kita kata tidak ramai orang yang bercakap tentang kematian. Itu yang pertama, kedua kita ada yang bercakap tentang alam barzah. tetapi proses-proses kematian itu jarang disentuh. Maka sebab itu mi, mi, bukanlah fokus sangat pun tapi uh, dia merupakan satu daripada agenda sebab buku explore uh, Ensiklopedia Kiamat okay. um, Itu merupakan satu buku yang sangat tebal Bukunya setebal dalam 3 inci kita kata Ataupun setebal ni lah kita kata Setebal uh, Kalau ada pembaris itu 5 3 lim, uh, tiga, atau 3 inci begitu Sangat tebal okay. Maka kita dah bincang tajuk itu kemarin Kita dah sampai ke peringkat ingat mati juga Tetapi bila Umi dihadiahkan buku kita kata berteduh untuk ketenangan hati ini dihadiahkan oleh seorang sahabat maka umi melihat penyampaiannya lebih mudah dan juga uh, intinya lebih kurang sama jadi sebab itu umi kata tukar-tukar umi dan ada satu lagi buku uh, ada beberapa kitab yang umi rujuk yang mana lebih lebih mudah sampai yang mana lebih mudah dan malah dekat boleh dekat sampai ke hati okey uh, sebab itu kita kata-kata dia kata uh, buku kitab-kitab yang digunakan adalah kitab-kitab yang mutabar. Uh, bukan kitab-kitab sampingan, bukan yang ditulis sambrono lah kata orang. Sebab uh, kita nak nak berkongsi ilmu ni, nak kongsi kalau boleh uh, maklumat ataupun isi-isi kitabnya ditulis oleh orang-orang yang benar-benar kita kata berkelayakan dan sebagainya. Okay. Maka kita katakan... <tuh> Kekuatan kita kata bayangkan detik-detik kematian tadi kita kata apa bayangkan zarahi. maknanya kita melihat orang yang meninggal kemudian kita kata uh, kita nak mengangkat balik bahawa kematian itu sangat dekat tu yang kedua kematian tidak pilih umur tidak pilih tempat tidak pilih jawatan tidak pilih kedudukan tidak pilih kaya kemiskin okey sebab itu sekali lagi uh, kitab muktabar kita Arab. Oh, okey, ini kitab muktabar. Okey, mungkin ada juga kitab-kitab lain tapi Umi Umi lebih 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 senang dengan kitab-kitab yang yang Umi masih dalam simpanan. Ada banyak kitab-kitab yang belum dikongsikan ataupun uh, kita kata buku-buku terbaik yang ditulis oleh ulama-ulama yang Umi rasa nak kongsi dulu, okey. Rashid Reda. Okey, oh, okay. syukur alhamdulillah itu pun satu satu kitab muktabar juga uh, kitab Arab jadi uh, buku yang berguna ini nama kalau yang yang kemarin itu buku jejak ambil jap. Ya. Okey buku yang kita kata ensiklopedia keamat yang kita guna ditulis oleh Syekh Al-Misri ini juga merupakan sebahagian daripada buku-buku yang digarap daripada bahadikit berkaitan kita besar. Jadi uh, dengan sebab itu bila jumpa yang lebih mudah sedikit ini Ubi gunakan sikit-sikit dulu kemudian bila bila nak mendalami sebab dalam kitab Al-Misri ni pun kita sudah kita, kita sudah sampai kepada uh, sampai kepada muka surat 186. Bila Allah mengendaki bagi seorang hamba satu kebaikan, dan saya dia mempekerjakannya. Ini di antara huraian-huraian yang berbeza tetapi matlamatnya sama. Okay, sebab itu Nabi bersabda apabila Allah mengendaki bagi seorang hamba sesuatu kebaikan nescaya dia mempekerjakannya. Maknanya Allah dorong dia untuk buat kerja itu. Allah dorong dia untuk dia terus beramal. Okay. Sebab itu kita kata ditanya apa yang dipekerjakan kepadanya. Nabi baginda bersabda Allah membuka kesempatan beramal. Ini pertama yang Allah pilih. Yang Allah pilih kalau Allah nak bagi kita dekat dengan Allah. Pertama Allah pilih, Allah membukanya kesempatan beramal soleh. Bukan beramal saja, beramal soleh baginya saat menjelang kematian. Jadi orang yang Allah pilih sebab kita kata nasib kita ditentukan yang terakhir Okay, di hujung-hujung kematian, di hujung-hujung kehidupan. Itu penentu nasib-nasib kita. Sebab itu kalau boleh kita kalau kita dulu-dulu memang lolak-lolak kita kata dalam banyak dosa. Jangan terus-terus putus asa, teruslah bertaubat. Insya-Allah Allah pilih melihat Allah memilih melihat yang terakhir. Sebab itu bila Saidina Umar banyak menangis mengenangkan dosa-dosa masa dia jahiliah, Maka Rasulullah kata, kenapa kamu tidak percaya dengan janji Allah? Bahawa orang-orang yang sudah berdosa kemudian dia bertaubat pasti Allah akan ampun. Malah Sayyidina Umar sudah dijanjikan Rasulullah adalah sebanyak tiga kali dia adalah calon-calon syurga begitu juga khalifah Uthman bin Affan. Tetapi Khalifah Uthman bin Affan masa dia meninggal, masa dia melalui zaman saat-saat akhirnya dia terus-terus menangis. Bila dia mengingat kematian, dia menangis. Apa sebab dia menangis? Bila sahabat tanya, "Ya Khalifah, kenapa anda menangis bila mendengar dan menyebut kematian?" Kerana walaupun bukankah Rasulullah sudah menjanjikan anda antara orang-orang yang layak masuk ke syurga Allah? Sudah di, dijamin untuk masuk syurga apa yang Sayyidina Umar Sayyidina Usman cakap apa itu janji Allah atau dia kata-kata yang Rasulullah kata aku layak masuk syurga tetapi Al Rasulullah tidak menjelaskan adakah aku akan selamat di alam barzah adakah aku akan selamat di alam kubur ini kekuatan-kekuatannya nak dijangka. Maka kita kata-katakan sebab itu Nabi uh, Sayyidina Osman bin Affan sentiasa berdoa ya Allah itu aku sampai di saat saat akhir kehidupan aku jadikanlah aku melakukan ibadah yang paling kamu suka ibadah yang paling baik okey maknanya kita kata ibadah yang paling mendekatkan dia kepada Allah semoga kematiannya itu matinya dalam keadaan melakukan benda-benda yang Allah paling suka sebab jika ya Allah itu anggu, jadikan aku di saat akhir aku, di hari terakhir aku, aku melakukan ibadah-ibadah atau perbuatan atau kebaikan yang paling Allah suka. Yang paling Allah suka. Ha, ini yang kita nak berpegang bahawa kita kata nasib kita banyak ditentukan oleh saat-saat akhir kita, di hujung-hujung usia kita. Tapi tidak bermakna. So, oleh kerana kita tak tahu hujung umur kita berapa, maka tak bolehlah buat andaian. Oh, saya muda lagi. Lambat lagi nak sampai hujung. Tak boleh juga. Okay? Maknanya kita kata bila hujung-hujung, maknanya kita nak bawa setiap saat apa yang kita buat, kita ingat kita nak mati. Okay, minta maaf banyak. Bila sebab itu, sebab itu kita katakan, mengingat kematian itu sebagai satu motivasi yang sangat hebat. Sebab itu kita kata ingat mati untuk hidup. Kerana itu kita kata jangan kata ingat mati kita nak mati dah. Waalaikumsalam Zubaidah. Okey. Okey mudah-mudahan kita diberi keberah kebahagiaan. Maka Allah membukakan kesempatan beramal soleh baginya di saat menjelang kematiannya sehingga yang di sekitarnya meredoinya. Ini kekuatan-kekuatan yang di, yang dipesan oleh Rasulullah. Maknanya kita kata kalau kamu redha dengan apa yang Allah bagi di saat akhir kamu, maka itu merupakan satu nikmat yang paling penting. Nabi juga bersabda, apabila Allah menghendaki bagi seorang hamba satu kebaikan, nescaya dia mensucikannya sebelum kematiannya. Maknanya Allah suci itu bukan sekadar suci dari kekotoran yang nampak, tapi juga suci dari kekotoran yang tidak nampak kalau kita apa yang kita katakan kotoran yang nampak, kotoran yang nampak kalau kita kata kalau kita pegang tanah maka kita nampak tanahnya ada di tangan. Okey, itu kita katakan cuci, suci daripada uh, apa ke? Okey, terima kasih Jai. Apa kita um, yang kita maksudkan Allah sucikan. Tetapi yang paling penting bukan suci daripada najis atau dari kotoran yang nampak saja. Kita kalau boleh nak disucikan daripada kekotoran-kekotoran yang tidak nampak. Okay. Bila kekotoran yang tidak nampak maknanya kalau tangan walaupun dah bersih dari kekotoran yang nampak Tapi tangan masih pegang yang haram, masih pegang yang tak cantik, masih buat benda maksiat ha, Maknanya itu, itu kekotoran yang tak nampak yang kita kena bersihkan Jadi kalau sini Allah sebutkan kita kata Allah berkandir kebaikan satu makna saya Allah mensucikannya sebelum kematiannya Maknanya dia sudah melaku, dah bersih dari dari dosa Bersih dari kekotoran yang nampak dan bersih juga dari kekotoran yang tidak nampak. Mata tak buat maksiat, telinga tak buat maksiat, lidah tak buat maksiat, kepala tak fikir maksiat. Kaki tangan tidak lagi pergi ke tempat-tempat maksiat. Okay, ini kekuatan. Tidak lagi sentuh benda-benda yang tak cantik, tak lagi tengok dan tak lagi dengar. Ini yang kita maksudkan. Mereka bertanya, apa punya pencuci seorang hamba? Ha, ini Nabi menjawab, amal soleh yang terus Allah betikkan pada hamba itu sehingga dia dicabut dia keadaan tersebut. Maknanya kita kata segala kebaikan. Kalau semua kebaikan yang kita buat itu. Kalau kita buat betul-betul kerana Allah. Makanya Allah akan mudahkan urusan untuk kita melalui sakratul maut. Sebab itu doa Allah mahuin ala nafi sakratul maut itu. Tidak boleh tinggal untuk kita lakukan pada setiap masa. Sebab itu kita kata kita ingat balik Nabi Besar Abdul lagi. Apabila Allah mengendaki bagi seorang hamba satu kebaikan, nescaya dia menggerakkannya. Maknanya Allah gerakkan kita untuk buat kebaikan. Allah yang gerak bukan kita. Kita rasa macam kita yang gerak. Tapi sebenarnya itu adalah atas mahunya Allah. Ini kekuatan yang kita kata. Kadang-kadang kita terlupa. Kita ingat kita yang buat. padahnya Allah yang bagi izin. Okay. Ditanya apa yang digerakkan untuknya. Ditanya lagi apabila Nabi bercakap sahabat bertanya apa yang digerak tadi apa yang disucikan tadi tadi kata bila Allah nak kebaikan pada seorang hamba Allah sucikan sebelum dia menghembuskan nafas terakhir tadi kita dah sebut suci daripada kotoran yang nampak dan suci daripada kotoran yang tak nampak kotoran yang tak nampak apa Kotoran yang dari segi dosa maksiat dan kejahilan Kemudian kita kata bertanya lagi orang itu kalau nak diberi kebaikan dia akan apa kita kata nasaya dia akan digerakkan bila ditanya apa yang digerakkan oleh Baginda menjawab, Allah membukakan kesempatan untuknya beramal soleh baginya sebelum kematian kemudian dicabut dalam keadaan tersebut. Ini kekuatan-kekuatan yang nak diangkat. Kita kalau boleh kita nak nak minta dengan Allah jadikanlah aku melakukan benda yang paling baik ketika aku akan dijemput bertemu denganmu. Ah ha, benda-benda doa-doa ini harus menjadi sebahagian daripada yang meniti di bibir kita supaya kita tidak terdorong untuk terus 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 buat lagi benda-benda yang tidak diredai Allah atau yang tidak berbentuk apa kita kata amal amal soleh sebelum kita dijemput. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam pada semua sahabat yang memberi salam. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kemudian satu lagi kata kalau kita melihat kuliah kita Sesuatu yang bernyawa tidak akan mati melainkan dengan izin Allah. Maka sekali lagi atas apapun alasan seseorang itu meninggal, seseorang itu mati, semua itu adalah atas izin Allah. Tak boleh kata kalau katalah dia mati kemalangan, kalau dia tak pergi tadi mesti tak mati. Tak. Dia okay, kata mati sebab kau makan benda salah, kata kalau tak makan tadi mesti okey je. Tak juga. Kadang, Kadang tidak ada kematian tanpa izin Allah. Maka sekali lagi, apapun yang menyebabkan kematian. Apapun yang menyebabkan kematian, itu adalah Ya Allah. Ini kunci yang kita nak kita kita nak angkat. Okay? Kemudian kata sesuatu yang bernyawa tidak akan mati. Ini surah Al-Imran ayat 145. Satu, sorry, 14. Ayat 145. Okey. Sesuatu yang bernyawa tidak akan mati dengan melainkan dengan izin Allah. Jadi jangan kata ah oh, itulah pergi, pergi ikut buat apa kau tak ikut tak mati tak. jangan. Kena sakit ah oh, itulah buat lagi dah, dah jadi dah sakit. Dah sakit kan oh kalau tak makan mesti tak sakit kan kalau tak pergi mesti tak mati kan ah oh, kita ada kita ada sikap-sikap begitu. Maka kita nak buang sikap-sikap ini bahawa tidak akan berlaku apa-apa kematian. Sebab itu kalau kita tengok mangsa masa COVID ada yang tua tapi tak tak mati. Ada yang muda tapi mati. Ada yang nampak gagah tapi mati. Ada yang nampak lembik tapi hidup. Kerana itu semua adalah maunya Allah. Okay. Waalaikumsalam. Siti Raham. Rahamah. Okay. Terima kasih sudi bersama. Kemudian kita kata setiap yang hidup pasti akan mati dan melainkan dengan izin Allah. Sebagai ketetapan yang telah ditentukan waktunya. Di Luh Mahfuz ataupun kitab rahsia yang malaikat pun tak tahu isinya yang Allah sudah tentukan sudah Allah siapkan kitab itu 50000 tahun 50000 tahun sebelum langit dan bumi sebelum langit maaf saya baru masuk tak apa masuk lambat pun dapat sikit pun sikit tetap dapat hadiah okey sebab itu kita kata waktu-waktu apa waktu yang umi ada pun bergantung balik keadaan Uh, maknanya kita kata share. Uh, maknanya terima kasih Muhammad. Okay, sebab tu kita kata kita buat dalam apa pun kesempatan. Okay, macam hari ni cucu-cucunya ramai datang. Mana -man ada di rumah. Jadi nak mencari ruang-ruang itu. Nak mencari nak urus itu, nak urus ini dan sebagainya. Dan kesibukan bersama cucu-cucu ni juga. Kadang-kadang boleh mencuri waktu. Sebab itu Mi akan cuba selit-selit juga. Okay. Kecuali kalau tamu yang datang yang kita tak boleh cakap dia nak balik dia kita ada live ke apa ke ah, tak boleh sebab itu kita nak cuba nak menyembunyikan ibadah-ibadah yang kita lakukan kita tak payah war-war kat orang okey ya jadi maknanya macam juga orang puasa tak puasa sunat tak payah iklan-iklan dia puasa sunat saya puasa sunat saya puasa sunat oh jangan sebab itu ibadah yang paling murni, ibadah yang paling cantik, ibadah yang lebih mudah diterima Allah atau diangkat Allah ialah ibadah yang disembunyikan. Kalau boleh, apa pun kebaikan yang kita lakukan tak perlu dieklan banyak-banyak ke orang. Kecuali pada orang-orang yang paling hampir. Sebab itu kadang-kadang kalau saudara-saudara datang pun, mereka kata minta maaf ada tamu. Kerana kita tak tahu tamu itu faham ke tidak apa kita nak buat. Ataupun dia melihat kata apalah tak degat, tak ada, tak, tak berbayar, tak payahlah buat. Bila senang je buatlah. Ha, sebab itu perkataan. Ha, bila senang buatlah. Kerana Allah tak bagi senang kalau kita tak senang. Kerana senang itu mahunya Allah. Jadi kalau kita berdoa, Ya Allah beli kelapangan. Sebab itu minta pesan pada semua anak sembang petang. Tolong doakan Umi dapat kelapangan. Ha, jadi, maknanya kalau ada kelapangan-kelapangan, maknanya kita tak banyak sangat yang sendat-sendat ataupun tertangguh. Ha, kecuali kalau mi ada hal-hal lah. Sebab itu kalau boleh, segala bentuk meeting, segala bentuk apa saja pertemuan, segala bentuk kaunseling, kalau ada bentuk ceramah ataupun jemputan-jemputan, Umi mencuba menyelesaikannya pada sebelah pagi. Ha, dengan harapan kita dapat berjumpa pada sebelah petang. Tapi kadang-kadang tak mampu juga. Okay? Kalau ada tamu yang datang tiba-tiba. Okey, jadi itu tolong minta maaf lah. Tolong maafkan Umi. Okey. Balik kita kata, kita tak mati kalau bukan izin Allah. Okey, kerana itu sudah ditentukan waktunya. Mati kita dah ditentukan waktu kita je tak tahu. Kalaulah kita boleh tahu isi kitab Luh Mahfuz itu, Allah, kitab kita kita bagi kitab-kitab rahsia yang ada kaitan dengan nasib kita. Oh, hebat kita. Nabi pun tak tahu dia mati bila apa lagi kita okey. Sesiapa yang berkehendak pahala dunia, okey ini Nabi pesan. Ah ini surah Al-Baqarah Allah pesan, nescaya kami berikan kepadanya pahala dunia itu. Siapa hendak dunia dia dapat pahala dunia. Dan siapa yang berkehendak pahala akhirat maka kami berikan pula kepadanya pahala akhirat. Sebab itu kalau buat baik, buat ibadah jangan hanya sekadar untuk dunia. Kita kalau kita mahu kita nak angkat ibadah kita sampai akhirat. Sebab itu tidak boleh buat kerana manusia, tidak boleh buat kerana kesian, tidak boleh buat kerana tak ada orang nak bantu. Tapi yang penting kita hanya buat kerana Allah. Tak boleh kerana kerana apa pun tak boleh. Kerana Allah sahaja yang mampu. Supaya Allah terima ibadah itu. Okey. Sebab kita bukan saja nak kita bukan nak pujian manusia, kita nak Allah terima ibadah kita. Kalau pun hebat macam mana pun, banyaknya apa kewajikan yang kita guna kita apa kalau kawan tanya dah siap belum bos enam syawal camna nak mana jawab mi ya Allah dalam proses jawab aja dalam proses tak ada masalah okey maknanya kita kalau tak jawab sombong okey okay. ada lah insyaallah insyaallah tak payah tanya saya ada dua hari lagi saya ada tiga hari lagi saya sedang dalam ha, tak ya insyaallah insyaallah akan selesai okey Uh, maknanya kalau dah siap pun diam je okay, tak ada perlunya nak iklan-iklan saya dah siap, saya dah raya dah kami jumpa lah sahabat-sahabat uh, yang kita buat katalah pertemuan minum-minum kopi pagi kita kata dengan jiran-jiran ni uh, dia terus iklan kan oh saya hari ni raya hari ni raya, siapa lagi yang belum puasa puasa cepat-cepat eh, dah nak habis puasa ni kita, kalau niatnya itu kerana Allah maka Allah terima kalau tidak kena jatuh pada riak Ha, itu nak jaga ibadah dia pun, ya Allah. Dia boleh tergelincir bila-bila masa. Bila-bila masa. Sebab itu sekali lagi, apapun tindakan yang kamu buat, tidak kerana manusia, bukan untuk manusia, bukan untuk dunia, tetapi sebenarnya untuk akhirat. Kita memberi untuk akhirat, kita minta untuk akhirat, kita ibadah untuk akhirat. Okey, jadi kita kata, Allah kata kalau kamu niat untuk untuk dunia, okey, maka dapat dunia lah. Kenapa masak untuk suami, untuk anak-anak. Okay. Jadi, mendapat dapat pahala dunia. Tapi pahala akhiratnya Allah ini ibadah. Mudah-mudahan Allah terima. Kita nak dapat pahala dunia dan pahala akhirat. Okay. Dan kami akan memberikan. Kami akan berikan pula kepadanya pahala akhirat. Kalau niat untuk dapat pahala akhirat, dunia dapat, akhirat pun dapat. Dan kami akan memberi balasan pada orang-orang yang bersyukur. Syukur Alhamdulillah sebab dapat ibadah. Syukur Alhamdulillah sebab dapat ibadah. Masak itu ibadah. Tengok anak itu ibadah. Kemas rumah itu ibadah. Tapi bukan niat kerana malu dengan orang. Bukan niat kerana Ya Allah rimahnya. Dah tak lakak tengok dah. Tolonglah kemas. Ha, kalau masak Allah penatnya. Letihnya masak ni. Ha. Jadi pahala dunia pun kita tak tahu. Takut pahala akhirat pun kosong. Oleh itu sekali lagi mari kita sama-sama melihat ke dalam diri. Bahawa saya tidak akan membuat apa-apa bukan atas nama manusia tapi juga membuatnya hanya untuk apa kita kata kerana Allah. Sebab itu kita kata kita ingat kita tak mati kalau bukan kerana mahunya Allah. Setiap jiwa yang memiliki ketetapan yang telah ditentukan waktunya. Sampai tiba waktu yang ditentukan satu jiwa tidak akan mati sampai genap waktu yang ditentukan. Artinya sekali lagi kita kata ajal kita sudah ditentukan. Okay? Sehingga ketakutan, keluh kesah, ketamakan, ketidaksemangatan tidak akan menambah usia. Orang susah hati ke, orang sedih ke, orang pilu ke, orang bimbang ke, orang takut ke nak menghadap kematian Tidak akan menambah apa-apa, tidakkan kita untuk akhirat niat yang ikhlas Kerana Allah sentiasa bersyukur dapat ibadah, syukur Alhamdulillah Ini dia kata Aisyah Zakaria mudah-mudahan didatangnya dari hati dan dia melakukan Kadang-kadang kita boleh sebut tapi kita tak boleh buat. Nah, ini yang kita takut. Sebab itu kita kata Nabi pesan sangat banyak orang-orang atau ulama pesan banyak-banyak orang yang melakukan ibadah tapi akhirnya di hujungnya dia berubah niat. Okey, waalaikumussalam Yasin Inah. Okey, Salbiyah. Okey, waalaikumussalam Zurita waalaikumussalam. Maka kekuatan yang kita bangun tolong jaga balik niat. Apa saja yang kita buat bukan kerana manusia, yang apa, apa saja yang kita buat adalah kerana Allah. Okey. Satu jiwa tidak akan mati sampai genap waktu yang ditentukan. Kita dah sebut tadi. Sehingga maknanya kalau takut ke, bimbang ke, ragu-ragu ke, keluh kesah ke apa ke yang kita rasa tidak akan menambah panjang umur, okey. Tetapi keberanian, keteguhan, okey. dan dedikasi tidak akan mengurangkan umur kalau kita yakin pun, umur tak panjang juga diikut juga apa yang Allah tentukan. Okey begitu juga orang-orang yang bersikap pengecut ataupun uh, mata uh, pengecut di, di mata pengecut dia pejamkan dengan jelas ajalnya telah tertulis tidak akan dikurangi atau ditambah walaupun hanya sehari. Artinya dia takut macam manakan, dia berani macam manakan ke, dia yakin macam mana pun dia tidak kalau kita yakin berani apa semua itu tidak menambah jumlah umur. Kalau takut macam mana bimbang ragu-ragu kelang macam mana pun tidak akan menangguhkan ajal. Nak bagi tahu pada kita kerentuan paling utama adalah kepada Allah. Okey, kalau hakikat ajal ini kukuh dalam jiwa seseorang. Kalau orang sudah kemarin kita dah katakan bahawa ajal itu dekat, ajal itu tidak tunggu sampai siapa, okey? Okey, ja okay, jaga niat kerana Allah. Nak jaga tu susah sebenarnya. Kita selalu fikirkan niatnya dunia. Nasib baik ibu masak. aku tak masak tadi macam mana? Ya? Oh Allah. sudah masak kerana anak. Masak kerana suami. Tolong kerana kesian. Bukan tolong kerana Allah. Letih lagi. Okay. Allah masalah Allah Muhammad. Okay. Kemudian katakan hakikat tentang ajar ini kukuh dalam jiwa. Kalau kalau dah kukuh ke aku akan menemui ajar di mana pun. Maka dia tidak akan pening kepala, tidak akan pusing dan tidak akan menye, memerunsingkan. Justru yang dipikirkan ialah masalah pelaksanaan, masalah memenuhi kewajipan dan tanggungjawab keimanan. Kalaupun dah kukuh, dah yakin, dah percaya bahawa kita akan mati tapi tidak ada usaha yang dilakukan. Kita tahulah dah mati. Kita yakinlah kita akan mati. Tetapi sebutnya bertahu. Kukuh yakinnya nak mati. Mati-mati nak buat macam mana. Kita reda je. Tetapi bila cakap begitu. Tapi usahanya tak ada. Bila, Waalaikumsalam. Kerana itu kita kata kita nak. Tak ada yang usah. Takut pun tak panjang. Berani pun tak. tak apa Takut pun tak berhenti. Berani pun tak panjang. Maka dengan sebab itu kita katakan. Yang paling penting ialah kita yakin. Kemudian kita terus berusaha menambah bekal-bekal yang kurang ataupun kita kata memenuhi tanggungjawab-tanggungjawab yang mengukuhkan keimanan, yang mengukuhkan iman. Dengan begitu dia terbatas dari belenggu, dia tidak akan kedekut, dia tidak akan tamak. Okay, kerana bila perasaan tertekan, okay. Takut dan kecemasan tidak membantu apa-apa. Dengan demikian, dia berjalan lurus dengan mengembangkan segala kewajipan dan tanggungjawab. Dalam keadaan dirinya diliputi sikap sabar, tenang dan bertawakal kepada Allah yang menyendiri mengenai ajal. Artinya, bila dia dah teguh keyakinan sungguh-sungguh, dia hanya terus berbuat dan berbuat, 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 berbuat baik, berbuat baik, berbuat baik, berbuat baik. Okay, buat baik sebanyak-banyaknya, buat ibadah sebanyak-banyaknya, jalankan kewajipan dan tanggungjawab seluruh sempurna-sempurnanya, maka kita kata dia akan jumpa namanya sabar. Dia akan jumpa namanya tenang dan dia terus bersikap tawakal dengan Allah yang maknanya kita kata bahawa dia benar-benar faham, kita benar-benar faham bahawa kematian itu paling dekat dengan kita. Okay, selanjutnya kita katakan dengan jiwa yang seperti ini Dengan jiwa yang tenang, dengan jiwa yang lapang Dengan bertawakal tinggi dengan Allah Maka dia bergerak okay, Selangkah meninggalkan masalah ajal Dia tak ada pening kepala Tapi dia terus berbuat, berbuat, berbuat okay, Kerana dia sudah tahu ajal itu pasti Kerana itu jika umur telah ditentukan Ajal telah ditulis Maka selayaknya jiwa melihat apa yang hendak dikerjakan pada masa akan datang Kalau kita benar-benar dah yakin memang ajar sudah ditentukan Ajar sudah ditulis, maka kita harus Hasilnya ialah dapat jiwa yang tenang Dapat jiwa yang tenang, jiwa yang lapang untuk terus beribadah okay, Bukan terus lupa, bukan terus kesah, tak boleh okay, Walaupun kita kukuh pegangannya Maka okay? Apa yang kita harus fikirkan, apa yang jiwa kita hendak. Orang yang sudah meyakini ada ajar, tertulis ajarnya, ajarnya akan datang, maka jiwanya akan tenang. Okay? Dia berjalan terus dan terus membuat baik sebanyak-banyak lagi tanggungjawab dan yang paling sempurna dengan jiwa yang tenang dan lapang. Yes, itu yang kita kata yang Puan Mahani kita dapatkan. Kemudian sebab itu kita katakan kita dia tidak memikirkan kematian itu lagi tapi dia terus memikirkan apa yang boleh membuat dia bawa balik. Apa yang dia boleh jadikan dia kuat ataupun jadikan dia dapat bekal yang terbaik. Maka kita kata... Dia tidak lagi mahu bermalas-malas dalam ibadah. Dalam melanengkan kewajipan-kewajipan keimanannya, dia hanya fokus cita-citanya dalam urusan dunia, hidupnya untuk dunia ini sahaja, atau dia ingin meneropong ke cakrawala yang lebih jauh. Artinya kita kata kalau dia tidak memikirkan, dia akan memikir fokusnya dunia saja. Sebab itu semua orang harus memikirkan dia akan mati. Tapi bukan bukan takut, bukan ragu-ragu, bukan berani sangat. Tak. Kita tenang, yang penting nak buat baik, nak buat baik, nak buat baik nak buat ibadah nak buat ibadah yang ibadah kita nak elak sama perkara-perkara yang yang buruk okey maka cita-cita kita tinggi kita nak masuk syurga kalau boleh dan untuk kehidupan yang lebih besar di hari di dunia sementara cita-cita yang ini dan cita-cita yang itu disamakan masalah umur dan kesempatan hidup artinya kita kata kita buat saja Okey, apa kesempatan hidup banyak mana yang Allah bagi kesempatan hidup, apa yang Allah izinkan itu mahunya Allah. Sebab itu tidak ada ruang untuk malas-malas. Tidak ada ruang untuk nanti-nanti. Tidak ada ruang untuk buat sambil lewa. Ha, ini kan kekuatan-kekuatan yang kita nak angkat. Kadang-kadang nak tepat waktu untuk solat je letih. Yang, kecuali kalau ada hal-hal syari. Hal-hal yang kita tak dapat berhenti on the dot dan sebagainya. Kemudian kalau kita tengok Al-Imran ayat 1, 4, 4, 4, 5. Okay. Siapa yang dikendaki pahala, siapa yang mengendaki pahala dunia, maka saya kami berikan kepadanya pahala dunia. Kalau buat kerana orang, kalau buat kerana harta, kalau buat kerana pangkat, kalau buat kerana dunia, memang Allah bagi. Okay? Biar Allah bagi. Okay? Dan siapa yang mengendaki pahala akhirat kami pula, kami berikan pula kepadanya pahala akhirat itu. Jadi kalau boleh kita nak buat baik, nak buat ibadah, nak kita nak menyenangkan manusia dan paling utama nak menyenangkan Allah. Kita buat kerana menyahut seruan Allah dan kita buat kerana untuk memanfaat kepada manusia. Ini kekuatan-kekuatan yang nak diangkat. Okey. Kemudian kita kata kehidupan maknanya kita kena faham bahawa kehidupan sangat berbeza antara bentuk perhatian dan bentuk perhatian lain. Apa yang kamu perhatikan? Orang yang fikir dia nak kaya, dia akan fikir macam mana nak tambah harta. Tapi orang yang nak mikirkan kaya akhirat Dia akan melakukan apa yang dia nak buat di dunia Tapi buat atas izin Allah dan rehat Allah Ini kekuatan-kekuatan yang nak Kak. Seorang yang hidup hanya mementingkan kehidupan dunia saja Dan ingin mendapat pahala dunia sebenarnya Dia hidup seperti cacing Binatang-binatang okay, melata dan haiwan-haiwan ternak Yang kemudiannya mati pada waktu yang telah ditetapkan Sesuai dengan ajalnya Maka siapa yang tak rasa dia memikirkan Okey siapa yang tidak merasa apa yang dibuat itu adalah kerana mencari redha Allah siapa yang tidak berniat apa kebaikan yang dibuat untuk jadi bekal akhiratnya maka dia seolah-olah seperti binatang ternak katanya seperti cacing katanya Kata hidup seperti binatang-binatang belata -binatang seperti haiwan-haiwan ternak -haiwan yang kemudiannya mati okey pada waktu yang ditetapkan sesuai dengan ajalnya, mereka tak pening pasal bekal kita ni yang pening pasal bekal sebab mereka tak pernah buat maksiat. Mana ada binatang buat maksiat. Tak ada binatang buat maksiat. Okay. Maka kita kata sedangkan orang yang meneropong, orang yang melihat meninjau balik ke dalam ke akhirat, hidup sebagai manusia yang dimuliakan, diberi tugas khalifah dan tem, ditempatkan Allah di tempatnya, kemudian mati pada waktu yang ditetapkan sesuai ajalnya. Maknanya kalau binatang Allah bagi dia kesempatan untuk hidup. Tetapi Allah tidak bagi dia ataupun kata berbadan-badan dosa ataupun apa kita kata amalan-amalan yang harus yang Allah tuntut dok kita ni Allah bagi hidup di dunia tapi Allah bagi tanggungjawab Allah jadi Allah bagi dosa Allah bagi pahala Allah bagi bimbingan Allah bagi petunjuk maka kita kata kita juga akan tetap akan mati Maka sebab itu Al-Imran 145 kita katakan sesuatu yang bernyawa tidak akan mati melainkan dengan izin Allah sebagai ketetapan yang telah ditentukan waktunya. Oleh kerana kita tidak tahu waktu mana yang kita dipilih maka jangan tunggu sampai tua baru nak ingat mati. Jangan tunggu sampai sakit baru nak sebut nama Allah. Masa sehat inilah ruang untuk kamu ibadah. Sebab itu jaga lima sebelum lima. Sakit sehat sebelum sakit kaya sebelum miskin sibuk se apa lapang sebelum sibuk ah ha, ini kekuatan hidup sebelum mati ah ha, ini kekuatan-kekuatan yang Allah dah, Nabi dah pesan kat kita jaga lima tak, apa buat lima jaga lima okay oleh sebab dan oleh kerana kita tak tahu kita akan mati bila kita tak tahu di mana kita akan dikebumikan dan di mana kita mati Okey, jadi tak payah fikir banyak-banyak. Ini ini semua kerja-kerja Allah. Okey, tidak ada seorang manusia pun, okey. Okey, walau bagaimana sekalipun kedudukannya besar mana, hebat mana, okey. Tidak ada siapa-siapa yang mengetahui bila dia akan mati. Waktu kematiannya tak tahu, okey. Kerana hal ini termasuk masalah gaib yang ditentu dan diketahui oleh Allah sahaja. Kita tak tahu kita akan dikebumikan di mana. Oleh sebab itu, bumi mana pun yang kita pijak, tolonglah pijak kerana Allah. Jangan buat dosa di mana saja bumi yang kita pijak. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Luqman ayat 34. Okay, yang bermaksud, sesungguhnya Allah hanya ada di sisinya sahajalah pengetahuan tentang hari kiamat. Hari kiamat kita tak tahu dan dialah yang menurunkan hujan. Hujan juga kita tak tahu bila berhenti, bila turun dan mengetahui apa yang ada dalam rahim. Kita pun tak tahu apa dalam rahim kecuali Allah dan tak ada seorang pun yang dapat mengetahui dengan pasti apa yang dia akan diusahnya esok. Esok kita tak tahu. Kita ada esok ke tak ada esok lagi. Jadi akan tunggu benda-benda baik nak buat besok. Buatlah ni. Kerana kita tak tahu esok kita masih ada atau tidak. Dan tidak ada seorang pun yang dapat mengetahui di mumi mana dia akan mati. Di mumi mana dia akan mati. Oleh kerana kita tak tahu kita akan mati di mana, maka semaklah kita nak pergi mana. Ya, semak kita nak melancong ke mana, nak bercuti di mana. Okey, sebab itu kita kata tak ada bumi yang kita pijak ini bila mati yang jenazah tak payah bawa balik kecuali Mekah dan Madinah. Kalau mati di tempat lain, pasti jenazah harus dibawa balik. Ini satu daripada kekuatan-kekuatan yang Allah bagi. Sebab kita tak tahu di bumi mana kita akan mati. Sesungguhnya Allah mengah-mengataui, lagi maha mengenal. Ini surah Luqman ayat 34. Ini kekuatan yang nak diangkat. Jadi pergi mana pun jangan sombong. Pergi mana pun jangan buat maksiat. Walaupun tempat itu tempat maksiat, kita tak boleh terlibat dalam maksiat. Mudah-mudahan. sebab itu dalam surah al-an'am ayat 59 okey Al Allah berfirman dengan maksud dan pada sisi Allah lah kunci-kunci semua yang gaib tidak ada yang mengetahui kecuali dia sendiri oleh kerana kita tak tahu apa terjadi di mana saja kita pergi maka di mana pun kita pergi lakukanlah hanya yang baik-baik saja lakukan yang baik-baik saja sebab itu mi kata sekali lagi <tuh> nabi berpesan kata nabi bersabda kunci-kunci kegaiban ada lima hal tidak ada yang mengetahui kecuali Allah okey sesungguh sesungguhnya Allah hanya ada hanya pada sisi Allah saja pengetahuan tentang hari kiamat jangan tanya bila hari kiamat kata itu kuncinya Allah dan dialah yang menurunkan hujan jangan tanya bila hujan nak turun dah tak turun dan mengetahui apa yang ada dalam rahim Maknanya dalam rahim kandungannya ada ke tak ada Hidup ke tak hidup Cacat ke tak cacat Dan tak ada seorang pun yang dapat mengetahui dengan pasti Apa yang akan diusahakannya esok Esok pun kita tak tahu kita buat apa Kita boleh bercita-cita Tapi kita belum pasti sampai atau tidak Sebab itu sekali lagi jangan mengharap Dari pagi nak jumpa petang tak Kadang kita jumpa pagi petang kita dah tak ada Pagi kita pakai baju Petang orang yang bukakan baju kita Okey, ini kekuatan yang tak diangkat dan tak ada seorang pun yang dapat mengetahui di mana dia akan mati dan sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi mengenal. Maha mengenal Luqman ayat 34. Nabi pula bersabda, apabila Allah menghendaki mencabut nyawa seorang hamba pada satu tempat, maka Allah membuatnya mempunyai keperluan di tempat itu. Maknanya Allah dorong kita nak pergi ke situ. Sebab itu ke mana saja kita pergi Ya Allah ya Tuhan ku Bantu aku tempat balik Ya Allah Jangan aku mati di tempat tak cantik Kalau tempat cantik insya Allah minta pun tak boleh juga Tak ada orang pergi Mekah nak minta mati di Mekah tak boleh Okay sebab kita, kita di Mekah Okay Oleh sebab kerana kita tak tahu apa-apa Bila Allah nak cabut jauh kita Maka di tempat mana maka Allah membuatnya mempunyai keperluan di tempat itu kerana itu sekali lagi kita sebagai harus mengingat kematian ada di mana-mana bumi saja di mana-mana saja kita pergi Allah yang membuatnya mempunyai keperluan ataupun kita kata hanya ke mana pun kita pergi kita terus berusaha untuk mentaati Allah kerana itu kerana dia tidak tahu di, bila dia akan mati oleh kerana Allah rahsiakan mati, maka di mana pun kita berada, buatlah baik. Ingat Allah, buat apa yang Allah suka. Sampai di sini dulu, terima kasih banyak atas perhatian. Mohon maaf atas tak kena di mata dan di hati. Yang cantik hadiah dari Allah, yang tak cantik atas kelemahan diri sendiri. Maka terima kasih kepada semua ahli keluarga yang sempat bersama petang ini. Mudah-mudahan perkongsian kita ini menambah sikit lagi keyakinan bahawa kita tidak boleh reka, tidak boleh cuai dengan kematian walau umur kita berapa pun oleh sebab itu sekali lagi mati boleh terjadi bila sakit tak sakit, muda tua sihat atau tak sihat. Jadi sekali lagi kita ingat mati sebagaimana kita merasa bahawa kita ingin menjejak kaki ke syurga Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi taalahi wa barakatuh terima kasih pada perhatian lah, pada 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 kebersamaan mudah-mudahan kebersamaan kita ini diterima Allah sebagai ahli-ahli syurga amin amin ya rabbal alamin jumpa lagi insyaallah terima kasih banyak okey terima kasih terima kasih sama-sama sama-sama insyaallah Emma okay. Masuri Roza Niza okey Haiwati Siti Rahmah oh banyak tu Roha okey Nur okay. Hasimah Okey Nur Hawati, okey Aziza, Ah jadi sekali lagi ramai sekali lagi terima kasih semuanya diterima. Okey. Mudah-mudahan diterima kita sebagai sebagai sedang beribadah. Amin, amin ya. Yeah.